KPM Hai semua, Assalamualaikum, Selamat sejahtera bersama saya Irfan Syami untuk Direct TV KPM bagi selamat sukses SPM 2022 pecutan. Hari ini kita akan pecut sama-sama bagi mata pelajaran Kimia Kertas 1 dan pastinya kita akan bawakan juga seorang guru yang cukup luas pengalamannya. Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Baiklah murid-murid semua, hari ini kita akan ditemani oleh seorang juru bahasa syarat Ifa Kenan Kendulu, Cikgu Aida Hafiziana Muhammad Sobri dari SK Pernikan Khas Ipoh Cemor Perak. Cikgu apa khabar sihat? Alhamdulillah. Okey, untuk hari ini kita akan bersama dengan Cikgu Syarif Hanum Ebi Rahman, dari SMK Abdul Baki Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk berkongsi kepada kita tentang kertas satu kimia SPM. Cikgu apa khabar? Assalamualaikum. Alhamdulillah sehat Irfan. Irfan yeah. apa khabar? Sehat cikgu. Nampaknya saya lagi bertenaga sebab cikgu ada kat sebelah hari yeah. ini untuk berkongsi kepada kita tentang kertas satu kimia SPM cikgu. Jadi permulaannya kita nak kongsikan kepada calon-calon SPM berkaitan dengan format pentaksiran. Jadi cikgu jom kita mulakan. Okey, terima kasih Irfan. Murid-murid semua sudah bersedia. Cikgu harap semua sudah bersedia bersama Abah Irfan dan Cikgu Syaril di Didik TV Sukses SPM 2022. Jom sama-sama kita memecut subjek kimia kertas satu. Sebelum kita bermula, Cikgu nak memperkenalkan tentang format SPM kertas satu untuk murid-murid. Sama-sama kita memahaminya. Okey, untuk Kertas soalan ini ia mengandungi 40 soalan yang akan murid-murid jawab dalam tempoh 1 jam 15 minit. Mm -hmm. Macam mana bentuk soalan tu Irfan? Ya. Ah, ha, bentuk soalannya objektif. Mm -hmm. Okey, bila kita sebut objektif ni dia ada dua jenis. Dua jenis. Ya, okay, iaitu yang kita panggil objektif aneka pilihan dan objektif aneka gabungan. Okey, aneka pilihan tu ada A, B, C dan D. Okey, tapi ingat ada juga pilihan A, B atau C. Kenapa Encik Goh? Apa rasionalnya cikgu? Okey, Sebenarnya, hmm. ada sebahagian daripada tajuk dalam mata pelajaran kimia. Pilihan jawapan betul hanya ada tiga. Tiga ha, sahaja. Jadi, kalau kita buat yang keempat tu seolah-olah kita telah mengambil satu konsep lain hmm. yang memang kata orang sah-sah salah. Sah-sah ha, salah. Jadi, yeah. kita tak nak murid keliru hmm. dengan konsep itu. Okay, manakala yang kedua, kita ada aneka pilihan. Okay, yang mana kita ada satu dan dua yang betul, satu, dua atau tiga dan sebagainya. Okay, dalam kertas kimia, kertas satu ini, okay, kita ada empat jenis konstruk ataupun bentuk soalan dalam bahasa mudahnya. Iaitu mengingat, memahami, mengaplikasi dan juga menganalisis. Ha, jadi inilah yang cikgu akan kupas pada sesi kita pada hari ini kemanakkala seperti yang telah ditetapkan aras kesukaran adalah 5 3 dan dua okey iaitu lima soalan aras rendah, tiga soalan aras sederhana dan dua sahaja soalan aras tinggi. Jadi murid-murid jangan takut Ifan. Ah, ha, soalannya adalah mudah. Uh -huh. Okey, jadi jumlah markah. Tadi ada 40 soalan, maka ada 40 markah. markah. Satu soalan betul, satu markah. Tak ada tolak so tak ada tolak markah uh -huh. eh. Okey, seterusnya cikgu pergi kepada mengingat tadi. Dia yeah. okay, mengingat tu maksud dia kita ...ingat apa yang kita baca hmm. dari buku teks, nota okay, ataupun apa-apa maklumat... ...yang kita dapat sebelum ini. Ha, jadi sama fakta, konsep, teori, ciri dan sebagainya. Manakala bagi konstruk memahami, murid-murid okay, dikendaki membuat penerangan... ...kepada idea atau konsep itu. Memilih, membincang, menerangkan. Nah, itu memahami. Maksudnya kita faham. Ini manakala... Bagi konstruk aplikasi pula, murid-murid mesti menggunakan maklumat yang telah dipelajari dalam situasi baru. Okay. Dengan kata lain, soalan bahagian ini lebih kepada soalan penyiraan. Nah, jadi, murid-murid mesti tahulah. Mungkin kena hafal formula, Betul. kena tahu teknik-teknik atau langkah-langkah menira. Di okay. mana konstruk terakhir iaitu menganalisis. Ha, ini adalah konstruk yang agak tinggi yang mana murid-murid perlu menggabung jalin ketiga-tiga konstruk yang awal tadi untuk membuat satu hubung kait maklumat, idea atau mencerakinkan atau membuat dalam pecahan-pecahan kecil maklumat yang diberi bagi tujuan menjawab soalan. Ha, jadi itulah konstruk yang kita ada. Okay, boleh Irfan? Si boleh cikgu. Aa, ada Irfan nak tanya cikgu tak? Ya, sekarang ni yang Irfan faham cikgu untuk konstruk bagi soalan SPM kertas 1 kimia ni ada empat jenis. Yang pertama berkaitan dengan mengingat, yang kedua memahami, yang ketiga mengaplikasi, yang keempat menganalisis cikgu. Betul. Bagus. Ya. Jadi cikgu, mungkin cikgu berterangkan kalau saya nak cemerlang dalam kertas SPM cikgu, berapa markah yang perlu saya ambil dan saya dapat untuk kertas 1? Okey, hmm. bagus soalan Irfan. Jadi sebenarnya untuk kertas 1, okay, jika kita, dia merupakan Kan, boleh dikatakan penentu, penentu. kepada grade ha, mm -hmm. sebabnya getah satu ini murid-murid tidak perlu membuat sebarang penerangan, maksudnya satu soalan betul akan membawa kepada satu, satu markah. markah, jadi di sini okay, cikgu syorkan Murid-murid membuat latihan untuk soalan kertas satu ini agar murid-murid mendapat markah sekurang-kurangnya hmm. 30 markah. Jadi yeah. kalau dapat 40 tu hmm. lagi bagus Lagi bagus kan? Ha. Lagi senang dapat A+ kan yeah, cikgu? Ya insya <laughs> insya-Allah. Insya-Allah. Terima kasih cikgu ha. Syareen. Jadi sekarang ni kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 Pecutan Kimia kertas satu. TV KPM Dede TV KPM Kembali menyaksikan slot sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran kimia kertas 1. Dan sekarang cikgu saya akan kebawakan kita kepada soalan contoh bagi konstruk mengingat dan memahami. Jadi cikgu jom kita mulakan. Okey terima kasih Ifan. Okey murid-murid semua sudah bersedia? Nah, jadi di sini cikgu ada beberapa contoh soalan kertas satu yang sama-sama kita jawab. Okay, jadi cikgu harap semua murid telah bersedia dan akan mencuba menjawab dengan betul. Okey, jadi kita lihat dulu soalan bagi kategori konstruk mengingat. Okey, kat sini soalan konstruk mengingat ni dia ringkas. Okey, dan mudah contoh dia. Antara berikut bahan yang manakah merupakan suatu unsur? Dia nak jawab? Ah, saya nak jawab cikgu. Saya cuba okey. Oh, okey, okay, antara berikut bahan yang manakah merupakan suatu unsur? Okey, kalau lihat soalan ni, soalan ni yang agak ringkas dan mudah. Yeah. Jawapannya B cikgu, neon. Okey, hmm. kita sama-sama lihat apa jawapan murid-murid dan juga adakah jawapan Irfan betul? Ya, betul. Tahniah Irfan. Okey, jadi di sini bila murid-murid ingin membuat ulang kaji, menjawab soalan kertas satu, cikgu sarankan murid-murid untuk menulis uh, fakta ataupun maklumat yang betul bagi pilihan jawapan yang salah. Uh -huh. Mana tahu kemungkinan di masa akan datang, fakta yang salah itu yang dijadikan soalan. Okey Contohnya, betul jawapannya neon kerana neon adalah unsur tapi di soalan yang lain pula neon itu boleh ditanya man, contoh dia bahan manakah merupakan suatu atom. Hmm. Ha jadi di situ eh murid-murid jadi kertas satu ni sebenarnya Irfan dia uh, sangat senang Okay, untuk menambah pengetahuan kita. Ha baik. jadi kalau bagi cikgu lebih baik membaca dan membuat alasan hmm. kenapa pilihan jawapan yang lain contoh kat sini A, C dan D adalah salah okay, supaya menjadi seolah-olah satu nota okay. ha, kemudian kita pun dapatlah maklumat bagi A, C dan D bukan semata-mata kita menjawab soalan, soalan atau betul, mencari Cik jawapan yang betul sahaja okay, boleh murid-murid ha, kita teruskan soalan kedua antara berikut yang manakah merupakan bahan tindak balas dalam tindak balas penutralan. Jadi macam mana cara murid-murid nak menjawab soalan sedemikian, kita mesti mencari kata kunci. Kata kunci itulah yang akan menentukan pilihan jawapan. Jadi contoh di sini, kita diberikan empat pilihan gabungan. Jadi kita tengok apa maksud penutralan. Jadi, kita tahu penutralan ialah asid, tindak balas antara asid dan alkali atau base. Jadi, dalam pilihan jawapan yang diberi, kita carilah manakah alkali dan base. Sebab pilihan jawapan yang lain, semuanya ada asid. Jadi, sudah pasti betul. Jadi, di sini kita lihat jawapannya adalah 1 dan 2. Dua. Dua. Okay. Okay. Seterusnya, kita lihat soalan ketiga. Ha, sama juga. Manakah antara proses berikut merupakan tindak balas eksotermik? Hmm, kata kuncinya cikgu ah, adalah eksotermik ya. Bagus Irfan. Irfan tahu tak eksotermik apa? Maksudnya cikgu suhu persekitaran itu akan meningkat. Ya, yeah, hmm. sangat bagus. Irfan ambil kimia Betul, ya, dulu. Betul cikgu. Bahagian. Saya belajar dengan cikgu dah sebelum ni. Ah, ya. Yeah. Okey. Ya. Yeah. Kata kuncinya adalah eksotermik. Apa itu eksotermik? Suhu persekitaran meningkat. Jadi dalam pilihan jawapan A, e, B, C dan D kita cari manakah pilihan yang menyebabkan suhu persekitaran meningkat? Jadi jawapannya pembakaran. Okey, seterusnya kita lihat soalan yang keempat. Silakan cikgu. Okey, grafen merupakan elektrod karbon yang digunakan secara meluas dalam industri nanoteknologi. Manakah antara berikut merupakan sifat bagi grafen? Jadi kita lihat pilihan jawapan A, B, C dan D itu dan kita memberi alasan kenapa jawapannya adalah A. Lucina. Okay? jadi kita pun cakap oh, jawapan C itu salah kerana keras tetapi rapuh itu adalah sifat kaca. Ah mm -hmm. sebab murid-murid pun belajar tentang kaca. kaca. jadi kalau nak ganti nak jadikan dia betul, keras dan kuat. Okey, seterusnya kita lihat konstruk memahami. Memahami ni kita kena faham. Jadi, okay. jadi ada satu langkah dulu. Unsur manakah yang berada dalam kumpulan 16 dan kala 3? Okey, apabila diberi maklumat bagi empat atom W, X, Y dan Z berserta susunan elektron. Jadi, murid-murid perlu faham uh -huh. apa yang dimaksudkan ataupun apa yang uh, dapat di Uh, maklumat yang dapat diperolehi dari susunan elektron. Okey. Jadi kita sama-sama lihat Irfan. Jadi di sini kita tahu susunan elektron 286, okey yang mana nombor terakhir iaitu 6 merujuk atau menunjukkan kumpulan. Okey yang mm -hmm. kita panggil electrovalens. Jadi itu kumpulan dia. Jadi kalau dia 6 bermaksud dia 16. Mm. Ha. Kemudian petala berisi elektron. Petala berisi elektron tu bilangan nombor tu. Ada berapa bilangan nombor? Ada dua. Ada dua, ada lapan, ada, lapan, ada, enam. Berapa semua? Ada enam belas. Okey, enam belas tu tadi kumpulan. Ya, yeah, betul. Ada dua, lapan, enam. Ada hmm. tiga nombor kan? Betul, cikgu. Ada tiga jenis, jenis nombor. Tiga ha, jenis nombor. Ah, jadi bermakna yeah. dia berada dalam kala tiga. Ah, sebab itulah okay. jawapannya C. Okey. Ha, y. Okay, Terusnya soalan seterusnya manakah antara berikut membentuk ikatan hidrogen? Hmm. Jadi kita kena faham dulu ha, macam mana ikatan hidrogen terbentuk. Ha, jadi di sini kita tahu ikatan hidrogen terbentuk antara hidrogen dengan tiga atom, iaitu F, O, N. Senang hmm. nak ingat FON. Handphone. Sekarang ha. siapa tak ada handphone? Semua ada handphone kan? Ha, senang dia nak ingat. Kena ada tips nak mengingat dengan senang. Jadi, kita cari mana yang ada F atau O, o atau N. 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 Ha, jadi, kita lihatlah kat situ. Dalam mitana, tak ada. Walaupun dalam mitana ada hidrogen uh -huh. tapi dia tidak terikat dengan uh, FON. Tak yeah. ada. Tak boleh. So jawapan dia salah. Okey jadi amonia eh okay, antara hidrogen dan nitrogen. Ingat handphone cikgu eh. Handphone, ya. handphone ingat Bye. bagus. Okey soalan seterusnya. Okey rajah menunjukkan tindak balas bagi etanol. Okey antara berikut yang manakah merupakan formula struktur bagi X dan Y. Jadi kita kena faham tindak balas etanol apabila terdapat reagen uh, kalium manganat berasid dan juga serpihan posilin panas maka apa tindak balas itu eh okay, maka kita tahu okay, di situ adalah tindak balas pengoksidaan hmm. dan juga tindak balas pendihidratan jadi macam mana kita nak dapat jawapannya pertama sekali kita kena semak murid-murid kena semak berapa bilangan karbon jadi kita lihat pada formula diberi jangan risau kertas satu, dia lebih Uh, soalannya adalah lebih uh, jelas. jelas. Ha ya. lebih jelas kita ada panduan, hmm. ada panduan maksud dia. Jadi kita nampak kat situ C2 formula. Jadi dua atom karbon. Jadi kita siap-siap cari hmm. dalam pilihan jawapan A sampai D mana yang bukan dua atom maka jawapannya sudah pasti adalah salah. salah. Ha sebab tu cikgu dah pangkah B, C dan D sebab dia ada tiga atom Okey tiga atom. Ha jadi sebab itulah pilihan jawapan yang betul adalah A. Ha jadi kat sini kalau murid-murid selalu cakap nak tembak. jangan tembak. jangan tembak. Ha, Lambu-lambu dadu pun <laughs> itu cerita <laughs> lama, cerita lama. Ya, cikgu. Ha. Ada kaedah yang tepat ya, untuk mendapatkan jawapan yang betul. Ada kaedah tepat untuk mencari jawapan hmm. yang betul supaya murid-murid cemerlang. Ya. Okey soalan seterusnya. Okay, kita lihat eh. Okey ini adalah satu rantai polimer manakah merupakan sifat polimer. Jadi dia tak tanya kalau soalan aras uh, mengingat tadi konstruk mengingat dia akan tanya ini apa nama polimer ni? Mm -hmm. Okey jenis apa? Ah ha, itu uh, secara terus. Okey tapi di sini ditanya sifat. Okey di sini ditanya apa sifat polimer itu. Ha, jadi di sini kita lihat okey jawapan dia. Okey bagi setiap satu kita pun kena pasti. Okey ini gambar raja yang diberi adalah polimer termoplastik. Ha, jadi, pilihan jawapan A, okay, kita baca itu terurai apabila dipanaskan dan tidak dapat dikitar semula. Maka, itu adalah polimer termoset. Yeah. Ha, C, okay, dapat diregang dan kembali kepada bentuk asal uh -huh. apabila dilepaskan. Jadi, itu kita panggil elastoma. Jadi, jawapannya uh -huh. adalah B. Inilah contoh Irfan uh -huh. yang Irfan tanya tadi. Ada tiga saja pilihan, pilihan sebab ada tiga jenis polimer iaitu mm. termoplastik, yeah. termoset dan elastomer. Jadi tak boleh nak letak jawapan Tak di. boleh letak D di dah aja. cikgu. ABC ah, sahaja. Tak ada. ABC okay. sahaja. Okay. Terima kasih cikgu atas penerangannya bagi konstruk. Mengingat dan juga memahami cikgu. Satu soalan sebelum kita berhenti rehat, cikgu. Uh, adakah soalan kertas satu ini mencakupi semua tajuk dalam buku teks? Ya. Yeah. Ya? Yeah. Ya. Yeah. Hmm. Semua so, tajuk. Jadi tak ada uh, pilihan bagi pelajar. Can. Tak nak baca tajuk satu, betul, tak nak baca tajuk dua sebab konon-konon hmm. tak ya, keluar. Ada soalan target. Yeah. Tapi tak boleh cikgu. Tak kita boleh. kena pastikan kita yeah. memahami semua, semua tajuk dalam tajuk. buku teks. Tingkatan empat dan tingkatan lima. lima. Terima kasih cikgu. Jadi kita akan berhenti rehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 Pecutan. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 percutan bagi Kimia Kertas 1 SPM bersama saya Irfan Syahmi dan Cikgu Syahrin. Okey, sekarang ni Cikgu kita nak kongsikan kepada calon-calon SPM berkaitan soalan konstruk aplikasi dan analisis. Ya, yeah, macam okay. suka je Cikgu. Susah ke sebenarnya? Sebenarnya tak susah. Tak susah. susah. Ada hmm. teknik menyebabkan dia jadi senang. Ya, yeah, silakan Itulah Cikgu. Itu yang kita akan kongsi. Okey, murid-murid semua sudah bersedia ya. Okay, jadi, cikgu hari, seterusnya kita akan lihat pula soalan bagi konstruk aplikasi. Jadi, walaupun tadi macam Irfan dah mm -hmm. susah ke? Jangan kita letak di kepala kita Betul. itu susah. Kita ya. fikir positif, ya, cikgu. Ya, positif. Anak-anak eh, semua adalah cemerlang. Okay, macam jadi, macam mana soalan aplikasi ini ditanya, Irfan? Okey, jom kita lihat. Jadi, tadi kan cikgu dah kata mm -hmm. soalan aplikasi sebahagiannya lah bukan semua sebahagiannya merupakan soalan dalam bentuk pengiraan. Jadi ini adalah satu contoh soalan pengiraan. Okey diberi maklumat dalam suatu tindak balas. Okey dan soalan bertanya berapakah jisim kuprum 2 oksida yang masih tidak bertindak balas. Ha, jadi di sini murid-murid cikgu nak ingatkan. Okey ada dua ayat okey yang mungkin boleh diguna Jadi bila kita baca soalan Kita tak boleh uh, baca dengan laju Irfan uh -huh. Kita mesti baca berhati-hati Kerana uh, tidak semestinya soalan yang uh, keluar Ataupun ayat yang digunakan tu adalah uh, sama uh, Dia bukan satu macam kita kata satu atu tema patent kan? Yeah. Jadi di, di sini cikgu tu cuba tukar. Uh, kalau sebelum ni mungkin murid-murid pernah men, uh, jumpa soalan ber, ber, berbunyi berapakah jisim kuplum oksida yang bertindak balas? Cikgu hmm. tambah tidak. Nah, okay. ha, tunggu tambah tidak. Okey, kita lihat macam mana kita selesai soalan ni. Jadi macam tadi kita kata aplikasi jadi panjanglah Betul. sikit. Cuba Irfa tengok. Ha, langkahnya tu lebih panjang. Jadi dia ada langkah-langkah. Jadi langkah pertama, murid-murid perlu menggunakan formula konsep mol. Eh, itu ini adalah teknik eh murid-murid mesti tahu ataupun menggunakannya supaya murid-murid lebih senang. Ha, lebih senang. Kita buat secara sistematik. Okey, langkah pertama. Murid-murid mengira bilangan mol maklumat yang diberi. jadi murid-murid dapat jawapannya. Okey, di sini murid-murid menggunakan formula m darab v bahagi seribu. Okey. Yang kedua, langkah kedua, murid-murid menulis nisbah mol. Macam mana? Tengok persamaan kimia yang diberi. Jadi jangan risau. Persamaan kimia dalam kertas satu okay, diberi. Jadi murid-murid boleh menggunakannya. kemudian langkah ketiga barulah kita mengira. Tak, tapi kita tak boleh terus okay, nak terjun kepada soalan Betul, Irfan cikgu. Sebab soalan tanya tidak. Uh -huh. Jadi kita cari dulu jisim kuprum oksida yang bertindak balas. Belum lagi jawab soalan cikgu ya. kan? Ha, uh -huh. jadi di situ cuba Irfan tengok perangkap jawapan ABC. Ada tak jawapan 8 gram tu? Ada cikgu. Ha ada C. Jadi uh -uh. jika kita tidak berhati-hati, kita akan menjawab C. Aduh. Sedangkan soalan bertanya uh -huh. jisim yang tidak bertindak, bertindak balas. balas. Ha, jadi baki Sepuluh okay, kena tolak dengan lapan. Ah, jadi rupa rupanya jawapannya dua, hmm. bukan lapan. Ah, jadi itu yang cikgu minta setiap kali membaca soalan, murid-murid perlu berhati-hati. Okay, kita lihat soalan kedua. Silakan. Bila soalan aplikasi, dia biasanya merujuk kepada satu situasi. Ah, jadi di sini situasinya diberi dalam bentuk graf. Soalan bertanya, apakah kadar tindak balas purata? Jadi di sini, murid-murid perlu tahu macam mana hendak mengira kadar tindak balas purata. Ada formula dia Irfan. Uh -huh. ha, jadi di sini, menggunakan maklumat dari graf. Ha, kita tengok, okay, apa maklumat yang kita boleh perolehi dari graf. Okay, graf menunjukkan ada 60 cm padu uh, gas karbon dioksida yang terbebas. Ha, jadi... Murid-murid mesti perlu faham bagaimana hendak menginterpretasi sebuah graf. Okay, manakala, masa yang diambil ialah 20 saat. saat. Ha, menggunakan formula, kadar tindak balas, murid-murid boleh mendapat jawapan yang senang. Ha, tekan saja kalkulator murid-murid. Jangan lupa tau, bawa kalkulator semasa SPM nanti. Okay, seterusnya, kita lihat soalan ketiga. Okay, soalan ketiga ini adalah suatu seringkas dan diberi nilai keupayaan elektrod pihawat. Okay? Ha, di situ, elektrod yang digunakan ialah zinc dan ag itu argentum atau perak. Okay, soalan bertanya berapakah nilai voltan ha, jadi kalau kita tengok eh Irfan tiga-tiga soalan cikgu bagi contoh adalah pengiraan, pengiraan betul, ha, jadi di situ kita lihat eh betapa pentingnya jadi di sini pun ada formula dia ha, jadi macam mana kita nak mendapatkan jawapan okay, pertama, langkah pertama kita kena tentukan manakah anode, manakah ketut, ha, ha, jadi uhum. macam mana nak dapat enok dan ketut, lihat kepada nilai keupayaan IY bagi ila yang telah diberi. Ha, jadi konsep dia cikgu nak bagi tips sikit. Lebih negatif end. Mhm. Ha, lebih negatif end. Okey. Ha, kurang negatif. Uh, ketot. Yes, hmm. betul. Okey. Ha, jadi di situ murid senang ingat. Ha, jadi menggunakan formula yang ada, okey, iaitu E not cell atau uh, nilai keupayaan bagi sel ialah E ketot E not ketot dan juga ...tolak enot-enot, maka murid-murid akan mendapat nilai positif... ...satu perpuluhan lima enam Iaitu C. Cuma cikgu nak ingatkan, kalau dalam kertas satu tak ada masalah, Irfan. Tanda positif itu telah ada dalam pilihan jawapan. Cuma cikgu nak ingatkan, dalam kertas dua, murid-murid perlu menulis... Tanda positif itu sebab kebiasaannya kita kalau positif kita tak suka tulis Betul. tanda. Kalau negatif kita akan tulis. Iya, ha, jadi kat sini tak boleh. Uh -huh. Kena tulis ha, juga. Kena ya, tulis. Positif. Itu ialah tata cara penulisannya. Tata cara. Uh -huh. Okay, seterusnya kita lihat soalan keempat sama juga tindak balas uh, antara asid hidroklorik dan natrium hidroksida. Soalan bertanya berapakah perubahan suhu campuran itu. Okay, kita lihat macam mana Irfan yeah. okay, nak suruh Irfan kira. Okay. Aa, nak, aa, boleh? Boleh, cikgu. Tapi okay, Apa Cuba dia kira. punya formula, cikgu? Aa, apa formula agak-agak nak guna kat sini? Okey, kita nak kira suhu, cikgu. Ya, kan? ya. Yeah. MC data, cikgu. Wah, kan? terbaik. Ha, MC data, okey. Okay. Kita sama-sama lihat. Jadi, 2100 Joule kira okay, sama dengan 25 tambah 25 kali dengan 4.2 kali data, aa. cikgu. Jadi, kalau kita buat kira-kira... Data akan dapat 10. Oh, Okey, okay. itu jawapan Irfan. Ya? Eh? Okay, kita lihat apa jawapan cikgu bagus nampaknya ini anak murid yang memang mendengar kata alhamdulillah jadi cikgu harap murid-murid di luar sana pun sama macam irfan insyaallah eh. cikgu kita ha, doakan jadi di sini ingat eh bila soalan meminta kita mengira perubahan suhu maka inilah formula yang perlu kita gunakan ha, jadi bila kita sebab nilai itu semua diberi dalam Betul. soalan Betul, kita masukkan saja iya, cikgu nilai ya yang eh. penting di sini sebelum SPM nanti murid kumpulkan hmm. semua formula yang telah dipelajari Jari. Baik. Ha, sebab soalan tak bagi formula. kena ingat okay, formula iya. itu. Okey, <laughs> jadi 10 eh jawapannya. Seterusnya kita lihat konstruk terakhir. Hmm. Konstruk analisis. Yang menggabungkan ketiga-tiga konstruk iya, yang lain. Sekarang jadinya, kan? kita gabung nak menjawabnya. Kita lihat soalan pertama. Soalannya pun agak panjang. Okey, Jadual menunjukkan pemerhatian. Dia bagi kita pemerhatian yang direkodkan apabila satu siri ujian dijalankan untuk menentukan kehadiran kation dan anion. Jadi dari maklumat yang diberi oleh soalan, murid-murid perlu menginterpretasi atau memberi maklumat bagi setiap satu dan maklumat itu perlu digabung ha, itulah analisis eh, kita gabung kita kena analisis satu-satu kena lihat satu-satu okey jadi di sini kita lihat yang pertama pemerhatian dia ada mendakan putih yang larut ha, jadi ada okey dalam murid-murid yang mempelajari tajuk garam okey tahu Okay, apa itu uh, tindak balas atau apakah ion yang terlibat apabila memberi pemerhatian sedemikian begitu juga yang kedua iaitu okay, apabila ditambah dengan amonia murid-murid akan mendapat uh, pemerhatian mendakan putih yang juga larut dalam larutan amonia ya okay. jadi yang ketiga apabila ditambah pada larutan barium nitrat mendakan putih terbentuk jadi di sini telah memberi kita idea irfan Okay, apa jawapan dia kita lihat jawapan dia ha jadi di sini murid-murid akan lihat ha cikgu buat ha. ini pun adalah tips cikgu uh -huh. untuk mengingatlah bagi topik garam okey yang ada mendakan putih dan larut p PAZ p a p okay. ha. p itu ialah plumbum plumbum e aluminium aluminium Z zinc. Okey. P Z senang saja. Okey, dengan tindak balas dengan larutan amonia yang menghasilkan jawapan mendakan putih yang larut dalam larutan amonia berlebihan satu saja iaitu Z. Apa hmm, dia? Zing. Z tadi apa okay. dia? Zinc cikgu. Bagus. Okey, zinc. Ha, jadi di situ kita pun lihat mana antara kedua-duanya adalah sama Irfan. Yang sama cikgu. Ah ha, yang sama, yang yang pertama pun ada dia, yang kedua pun ada dia. Yang pertama Atas ada. tu ada P-A-Z kan? Betul. Yang kedua ada Z. Mana hmm. yang dua-dua hadir? Yang ada huruf kedua-duanya? C dan D, cikgu. Okey. Uh, C... Ah, C dan D itu Z, zing lah. Yeah. Z, okay. eh? ah, zing. Okey, itu maksud dia A dan B itu kita dah boleh tolak. Mm uh -huh. ah, bagus. Okey, kemudian yang ketiga. Kita lihat. Tindak balas dengan barium nitrat kita tahu itu adalah ujian untuk ion sulfat. Hmm. bukan ion klorida. Baik. Jadi sebab itulah jawapannya D. Jadi itu cara macam mana kita memilih jawapan yang betul. Okay, Seterusnya kita lihat soalan yang kedua. Okay. di sini soalannya memang agak panjang tapi murid-murid kena baca tau. Mm -hmm. Okey, tak boleh tak baca. Jangan aa. tinggal soalan ni yeah. rugi. jadi di sini aa, kita aa, Pengeluaran hasil tanaman berkurangan akibat masalah tanah. Sampel tanah dilarutkan dalam air sulit dan ujian dijalankan didapati tanah tersebut dicemari oleh asid diprotik X. Okey, asid itu dititrat. Ha, Irfan tahu tak titrat tu apa? Titrat cikgu. Ah, ha. ha, saya ingat lupa. Ingat cikgu. ingat lupa. Okey, titrat itu adalah satu kaedah mm -mm. pentitratan. Baik. kaedah tindak balas. Penutrelan, ya. okay, ha, yang okay. digunakan dalam tindak balas penutrelan. Okey, jadi di sini soalan bertanya apa yang soalan nak? Okay. Soalan tanya, apakah nilai pH bagi SCX? Okey, ha, jadi di sini kita kena menggunakan maklumat, maklumat yang diberi. Okey, yang pertama sekali kita tahu, okey, apakah isi padu yang digunakan ke okay, isipadu bagi alkali sebab tadi pentitratan kan yeah, ha iaitu tindak balas peneutralan antara asid dan alkali jadi vb itu ialah isipadu alkali mb ialah kemolaran bagi alkali mm -hmm. okey itu pertama pengetahuan pertama yang kita perlu tahu okey yang kedua kita kena faham okey kita kena faham pada irfan uh, nampak pada 25.8 Okay. Pemerhatian dia adalah tidak berwarna. Yeah. Ha, jadi, kita tak mesti berwarna. faham bila tidak berwarna bermaksud takat akhir tercapai. Mm -hmm. Jadi, itu yang kita nak. Ha, jadi, di situ ialah isi padu asid yang digunakan. Jadi, itu maklumat. Itu maksudnya kita kumpul maklumat, mm -hmm. kita analisis. Okay, barulah kita guna formula. Ha, jadi, di sini kita mencari dulu nilai kemolaran bagi asid menggunakan formula... MAVA dan juga MBVB sama dengan ya. Ha, jadi uh, kita dapat nilai ke langkah kedua baru kita menggunakan nilai ini untuk dimasukkan dalam formula P untuk mencari nilai pH. Ha, jadi semua tu tekan dalam calculator, calculator sahaja. sahaja. Hmm. Okey. Seterusnya, soalan yang ketiga silakan okay. cikgu. Soalan yang ketiga. Okey soalan ketiga kita lihat satu sel kimia juga. cikgu ambil ni kerana ini topik baru Irfan. Jadi hmm. mungkin pelajar-pelajar perlu lebih a apa ni banyak ulang kaji banyak tentang ulang topik kaji. ini. jadi ini adalah sel kimia berserta keupayaan a uh, elektrod mereka. Hmm. Okey seterusnya okey soalan bertanya manakah notasi sel Okay, notasi itu cara menulis. Cara menulis. Ha, okey, okay. jadi di sini cara kita nak menulis senang nak ingat ABC. ABC, okey. Apa ABC, ABC tu Cikgu? ABC, apa itu? A ialah enot. Enot. B bridge ataupun jambatan. Okey. Ha, jambatan. C ialah keton. Ha, jadi kita hmm. pun lihat tadi ingat tak soalan tadi lebih negatif enot. Enot, lebih ha, positif keton. Ya. Yeah. kita hmm. guna benda yang sama. Jadi di situ kita dapatlah jawapannya C. Jadi murid-murid mesti ingat eh susunannya. Elektro, elektrolit, elektrolit, elektro. Senang nak ingat, pepejal mesti berada bersama pepejal, cecair atau larutan mesti bersama larutan. Bye. Jadi murid-murid tak akan bertukar lagi, mm -hmm. okay? Ingat formula Aa. tu Cikgu. gurunya. A, B, C, yeah. A and not B bridge ataupun jabatan. C adalah ket. Okay, okay, cikgu, satu soalan sebelum kita berhenti berehat cikgu. Boleh cikgu boleh berikan tips kepada calon, -calon SPM ni untuk mahir bagi jawab soalan berbentuk analisis. Okey, hmm. untuk soalan analisis ini sebab macam Irfan tengok tadi yeah. eh, dia memerlukan Uh, pengetahuan okey mengingat. mengingat dia memelukan memahami uh -huh. kita mesti faham apa yang diberi okey kemudian ada menggunakan aplikasi aplikasi uh -huh. mengira uh, itulah benarnya gabungan. Jadi di sini cikgu sarankanlah kepada semua murid-murid calon SPM 2022 okey untuk membuat banyak latihan soalan-soalan hmm. ini. Uh, jadi di sini supaya murid-murid biasa menggunakan aras-aras itu secara serentak. Serentak. Ha, tapi dia tak lari. Mesti ada kata kunci. Ya, ada kaitannya, Encik ya. Goh. Ha, ha. Terima kasih. Itulah tipsnya. Kita kena sentiasa buat ulang kaji dan latihan secara berterusan sebelum kita memasuki Dewan bagi menjawab soalan SPM kertas satu. Jadi kita akan berhenti seketika. Teruskan bersama kami dalam slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Inilah dia slot sukses SPM 2022 Percutan Kimia Kertas satu bersama saya Irfan Syahmi dan Cikgu Syarin. Okey Cikgu, sekarang ini kita nak kongsikan kepada calon-calon SPM berkaitan dengan panduan umum kepada mereka sebelum masuki Dewan bagi mengambil kertas SPM kimia. Jadi silakan cikgu. Okey, terima kasih Irfan ya murid-murid. Tadi murid-murid telah melihat cikgu telah berkongsi bagaimana murid boleh menjawab empat uh -huh. jenis soalan yang ada dalam kertas satu. Jadi sekarang cikgu ingin berkongsi sedikit panduan umum untuk semua calon SPM 2022 bagi kertas kimia kertas satu. Yang pertama, seperti cikgu sebut di awal siaran itu tadi ...kuasai semua tajuk. Betul. Jadi, kita ada tajuk-tajuk dalam tingkatan empat... ...dan juga kita ada tajuk-tajuk dalam tingkatan lima. Jadi, cuba baca. Cuba baca dan walaupun bukan cikgu kata perlu hafal satu-satu, tak boleh. Itu bukan kaedah terbaik. Okay, tapi kita memahami mm -hmm. apa yang kita baca. Okay. Dan disokong oleh yang mana ini dalam tajuk yang ketiga. Okay, ...konsep mol dan persamaan kimia. Ini adalah kalau kita kata uh, asas apabila asas. kita mempelajari kimia. Uh, kita tak katalah calon itu belajar kimia jika mereka tak tahu... ...tentang formula kimia dan juga persamaan. Jadi, kita hanya berbaki tak sampai sebulan cikgu kira. Uh -huh. okay, maka, murid-murid perlu menguasai cas-cas yeah. ion dan juga untuk menyeimbangkan persamaan dan inilah antara pengiraan yang sangat penting. Ini adalah pengiraan asas dalam mm -hmm. kimia. Kita belajarlah setinggi mana pun pengiraan ini akan ...mengikut kita. Betul. Ha, iaitu, Masih berpandukan ya, kepada pengiraan asas. Pengiraan more. More. Ha, jadi, ya, itu pengiraan konsep mall. Jadi, Irfan tengok. eh uh -huh. uh, Tajuk yang ketiga, konsep mall dan persamaan kimia tadi... ...adalah satu tajuk yang sangat penting. Uh, jadi, murid-murid perlu tumpukan perhatian kepada tajuk ini. Buatlah sebanyak mungkin latihan untuk menjadi cemerlang. Seterusnya, murid-murid perlu menguasai jadual berkala unsur. Jadi, jadual berkala unsur ini... Tidak diberi dalam kertas satu Irfan, uh -huh. tak beri. Tak beri. Nah, yeah. dalam kertas dua. Iya. Jadi untuk kita satu memang tak lain tak, tak bukan kena lain, hafal. Dia tak bukan bukan kena hafal. Bukan kena dia tak akan tanya Irfan, Jangan ha -ha. takut. Dia tak akan tanyalah. <laughs> ah yeah. ha, magnesium itu berada di mana oh, tak. Tapi baik. kita kena tahu kawasan dia. Ha -ha, rumah dia kat mana? Rumah dia betul. kat mana? Itu kalau kita lihat ada warna kan? Ha, -ha. ha jadi kalau jadi kita ingat oh ini warna hijau itu adalah logam. Ha -ha, logam betul. Ha, biru itu separuh logam puning itu bukan logam. Jadi bila kita tahu kedudukannya, walaupun kita tak dapat ataupun tak nampak jadual berkala ini di depan mata kita, kita boleh jawab. Yeah. Kita tahu di mana kedudukan ion-ion mm -hmm. tadi atau atom-atom atau unsur itu. Okay, seterusnya tajuk-tajuk yang ada pengiraan. Kalau kita tengok tadi eh dalam soalan construct uh, aplikasi dan juga analisis banyak soalan berkaitan pengiraan. Jadi seperti mana yang cikgu kongsi sebentar tadi, murid-murid kumpul dari tajuk pertama sampai tajuk terakhir yang ada dalam mata pelajaran kimia apa formula yang perlu murid-murid kuasai uh -huh. dan boleh menggunakannya pada uh, peperiksaan sebab mata pelajaran kimia formula tidak dibekalkan ada yeah. sebahagian mata pelajaran formula dibekalkan jadi okey cikgu mungkin cikgu boleh kongsikan antara formula yang terdapat di slide sekarang ini, cikgu ya yeah. okey hmm, kita ulang kaji sama-sama ya yeah, okey tadi kalau irfan tengok uh, yang pertama cikgu uh, kalau irfan boleh tengok di slide itu uh -huh. adalah ph ph ya ha, yeah. ph pOH. Okey itu adalah formula dalam topik asid base dan garam iaitu bagaimana murid-murid nak mengira okay, nilai pH suatu larutan. Ah ha, kalau H itu asid, -E. hidrogen, ion hidrogen, OH itu ion hidroksida itu bagi larutan alkali. Ha, jadi, ha, nampak tak tadi cikgu kongsi soalan kan? Nampak, ada. cikgu. Okay, yang kedua, kadar tindak balas. Mm -hmm. ha, tadi pun ada. Ada, ha, kita kira cikgu. Jadi, betul. itu antara formula-formula uh, yang popular. Mm -hmm. okay, tadi yang Irfan mengira perubahan suhu tadi, iaitu dalam tajuk haba tindak balas. Ya, H okay. sama dengan MC data. Bagus. Mm -hmm. okay. Jadi, itu adalah tajuk-tajuk yang ada. Okay. Jadi, di sini okay, cikgu ingin berkongsi, Irfan. Berkongsi apa Ah, Teknik latih tubi kertas satu Mari Sebenarnya kita. Kertas satu ni Sangat penting Ada setengah orang yang dia rasa Kertas satu ni senang mm -hmm. lah Tak payah baca lah ya, kertas dua je lah ha, ABC, ABC Boleh tembak-tembak je Boleh tembak-tembak <laughs> Tapi tak Kertas satu tadi penentukan ha, Jadi di sini sebenarnya Dengan adanya latih tubi yang Sistematik Dan betul Kertas satu akan memberi banyak manfaat Okay. Secara automatik, kita boleh menjawab kertas dua. Hmm. Jadi macam mana? Macam cikgu kata tadi, bila kita dapat soalan kertas satu, bagi setiap pilihan jawapan A, B, C dan D itu, kita mesti cari maklumat dia. Ah ha, kita jangan pilih je jawapan, oh ini jawapan A. Ha, memang kan? Ah ha, jadi kita cari, kenapa jawapan A ini salah ya? Ha, jadi macam tu. Okay, jadi cikgu tunjuk contoh kat sini. Okay, contoh. Puan Maria menggunakan kosmetik X pada wajah dan mengalami ruam dan iritasi. Setelah menggunakannya dalam tempoh yang lama, Puan Maria didapati mengalami kerosakan buah pinggang akibat bahan yang terdapat dalam kosmetik. Jadi kita cari dulu kata kunci. Kata kunci dia apa Irfan? Kata kunci cikgu? Ha. Bahan Okey. Okey, bahan yang menyebabkan ah. uh, berlakunya masalah ruam dan cikgu. Okey, satu. Okey, lepas itu... Uh, yang didapati mengalami kerosakan buah pinggang ah, Pihak bahan yang terdapat jadi dalam itu kerosakan buah pinggang mm -hmm. jadi di sini okay, dalam topik uh, tajuk ini itu kosmetik murid-murid belajar ha, jangan ingat kimia ni okay. belajar tindak balas kosmetik, ha, kosmetik, pun kosmetik ada pun kita infant. belajar. Irfan. Ha. jadi di sini ada empat pilihan bahan kimia Ha, yang pertama contoh beta beta metason valerate okey kalau bahan ini digunakan secara berlebihan okey maka apa terjadi kulit merengsa jadi kita tulis siap-siap mm -hmm. ha okay, jadi kat, jika di lain kali kita membuat latihan lain ada soalan tanya apa yang menyebabkan kulit merengsa jadi kita tahu jawapannya ha, apa ah jawapannya hmm. apa okey kemudian b hidroquinone Hydroquinone menyebabkan kulit menjadi hypersensitif dan juga uh, mengurangkan pigmentasi. Ini yang orang nak jadi putih itu, uh, okay? Kemudian yang ketiga atau C tritinon, okay? Kulit menjadi kemerahan dan hmm. menggelupas. Jadi kita tahu kenapa A itu salah. O, E tidak menyebabkan kerosakan buah pinggang. Begitu juga B, begitu C. Tapi kita tahu jawapan yang uh, betul. Ha, jadi di sini membantu kita. Sebab tu cikgu katakan, jadikan soalan kertas satu itu jawapannya sebagai nota. Hmm. Ah, ha, jadi tak payah lagi nak pegang nota Irfan. Betul, Cikgu. Apabila nak masuk dewan exam yeah. nanti bertambah stres pegang <laughs> Dalam je soalan. Betul, Dalam soalan tu tercatat semuanya. Mm -hmm. Dalam masa yang kita ada sekarang ni, kita buat latihan banyak-banyak dan kita tulis jawapan tu apa informasi yang kita faham, kan? Yeah. Kalau kita dah faham ha. dekat situ, maka senanglah kita untuk <coughs> buat pilihan jawapan. Ya, yeah, betul. Kan? Okay. Kaedah kedua cakna Kaedah nak kongsi. kedua ada lagi ada sila lagi. Kan? lagi. Okey kaedah kedua ni kita tahu sekarang penggunaan uh, telefon bimbit eh di kalangan uh, generasi yeah. terkini termasuklah juga semakin jumlah, meluas. Cik semakin cik. meluas. Jadi apa kata kita manfaatkannya? Uh -huh. jadi di sini murid-murid okay, mungkin dengan bantuan guru boleh menukar. Kalau sebelum ni kita menjawab soalan atas kertas. Betul kita tukar soalan daripada atas kertas kita jadikan dia dalam bentuk digital. Hmm. Ha iaitu dalam bentuk Google Form. Eh ha, borang Google tu dan murid-murid boleh menjawab berulang kali. Baik. Kalau kita buat atas kertas mungkin kita akan ada satu perasaan ya. malaslah nak padam balik. <laughs> betul, betul. Kita dah buat sekali Aa, cubaan kita saja. Kita simpan kat tepi tak nak buat dah lepas tu. Ha tapi bila dalam telefon bimit ke okay, bila kita dah jawab dia akan muncul jawapan kita yang seben, yang betul jika kita salah dia dah cakap kita salah ha jadi bila kita ulang kali kedua Baik. maka kita sudah pasti kita akan mendapat jawapan yang betul sebab dia dah tak ada dekat situ okay. jadi ulanglah mm -mm. sebanyak mungkin uh, yang boleh Irfan sebelum menjelang hari peperiksaan jadi di sini ke okay, jika murid-murid di luar sana boleh imbas QR code. Jadi ini adalah antara soalan kertas satu sebagai latihan. Ini cikgu ambil soalan-soalan dari tahun SPM tahun-tahun lepas. Okay, dan cikgu kumpulkan menjadi dalam bentuk Google Form untuk latihan murid-murid. Jadi murid-murid boleh Imbas bas sekarang ni ha, QR code daripada Liga TV anda. Dan lah. cuba jawab. Ulang-ulang yeah. kali sehingga mendapat berapa markah? 100 markah. Eh, bukan cikgu, 40, 40 saja bergurau. <laughs> Kalau Pada 100 yeah. tu campur dengan kertas ha, dua cikgu kan. Yeah, Okey, 40 markah. Uh -huh. Boleh ulang selagi tak dapat 40. Okay. Ulang lagi. Ulang lagi. Boleh di mana saja boleh jawab. Betul? Bukan semesti dalam kelas, uh -huh. bukan semesti di meja belajar. Yeah, Sambil cikgu. makan pun boleh jawab. Boleh cikgu. jawab. Ha uh -huh. jadi itu adalah dua lah kaedah teknik latih tubi kertas satu yang cikgu kongsi menjelang SPM 2022. Yeah, okay. yeah, yeah, iya, itu terima kasih cikgu. Ada soalan cikgu. untuk cikgu tak? Ah, cikgu soalan ha. saya lah kan. Mungkin ah, di luar sana ramai sebenarnya calon-calon SPM ni bagi kertas kimia khususnya takut cikgu. Saya rasa saya tak beranilah cikgu nak masuk dalam dewan pemeriksaan ni. Saya rasa macam saya tak cukup belajar lagi. Jadi, mungkin cikgu boleh kongsikan antara tips dan teknik untuk mereka rasa macam saya yakin saya boleh berjaya dengan kertas Uh, SPM kimia. Ha okay. silakan cikgu. Khususnya kimia eh okay, untuk panduan uh, persediaan. Hmm, persediaan calon-calon uh, SPM 2022 khususnya yang mengambil uh, mata pelajaran kimia, okay, kita lah untuk kertas 1 atau kertas 2, nasihat cikgu kita mesti disiplinkan diri untuk membuat latih tubi. Dia tak boleh macam ni Irfan. Contoh dia hari ni kita dari tujuh pagi sampai dua belas malam tak bangun tak belajar tak boleh. Okay, kita mesti ada jadual. Ada jadual. Mungkin kita guna satu jam untuk latih tubi kertas satu, kemudian kita boleh rehat, rehat sekejap, sekejap. Yeah. makan, tengok televisyen mm -hmm. dan sebagainya tengok didik TV. Betul tu yeah. tengok Jago Syarif. Uh, dan seterusnya yeah. okay, kita ada masa seterusnya kita jawab sambung. Betul. Okay, tadi kita mesti sistematik. Ah uh -huh. bila kita sistematik kita tak penat. Jangan terlalu tertekan. Ya, uh -huh. jangan tertekan. bila kita penat menyebabkan kita akan rasa uh, kecewa. Bila kita tak dapat menjawab. Contoh dia lah tadi uh -huh. kan. Kita dah jawab, tiba-tiba soalan yang kita dapat 20 je uh -huh. per 40. Jadi kita akan rasa sangat tertekan. Ha, sebenarnya kita berpotensi Betul. untuk menjawab uh -huh. lagi baik. Ah ha, jadi ...tapi kerana kita tidak pandai membahagi Beruskan masa... masa ya. ...menyebabkan kita akan rasa tertekan hmm. dan prestasi kita akan terganggu. Kemudian okay. yang kedua, kita ya. tahulah ini soalan objektif Irfan. Hmm. Jadi sudah pasti kita menggunakan pensel. Betul. Nah, jadi murid-murid cikgu pasti guna pensel 2B. B sahaja. Sahaja hmm. supaya murid-murid menanda jawapan dengan terang dan ingat bila nak padam padam Betul-betul. Okey. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Syahirah Hanum Ebi Rahman dari SMK Abdul Bakir Kuala Lumpur berkongsi kepada kita tips dan teknik untuk cemerlang bagi kertas satu kimia. Terima kasih juga diucapkan kepada Cikgu Aida selaku juru besar kita untuk hari ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu.